Kalau ada Tak ada kita ke Yang berhormat Caller Cry Silakan Terima kasih Datuk yang dipertua Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pertamanya saya ingin mengucapkan tahniah kepada kerajaan Perikatan Nasional kerana meminda undang-undang insuransi ini. Nilai pinjaman kebengkerapan daripada RM50,000 pada RM100,000 ternyata menunjukkan kerajaan Perikatan Nasional sangat mempunyai keprihatinan yang sangat tinggi untuk membantu rakyat yang terkesan akibat pandemik COVID-19 ini. Undang-undang ini juga sebagai mempersiap siaga negara bagi menghadapi sebarang wabak pada masa hadapan atau sebarang bencana yang boleh menyebabkan gelombang krisis ekonomi yang bakal melanda. Penggubalan undang-undang ini juga menunjukkan kerajaan hari ini tidak mengambil masa yang lama, malah telah menyiapkan penggubalan undang-undang terkehadapan menyanggah apa yang pembangkang laungkan. Sebanyak 95,105 jumlah base, jumlah kes bankrap yang direkodkan sejak 2015 2014. Statistik Jabatan Insolvensi Malaysia merekodkan mereka yang berusia 35 hingga 44 tahun paling banyak bankrap iaitu 32,948 orang diikuti 24,584 orang berusia 45 hingga 54 tahun. Manakala 25 hingga 34 tahun pula adalah seramai 23,577 orang mengikut statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Insolvensi Malaysia menunjukkan golongan yang paling terkesan dalam kes bankrap ini ialah golongan yang berusia 35 tahun hingga 44 tahun. Saya berharap golongan ini dipandu dengan lebih baik dan diberi kesedaran tentang bahaya kebankrapan ini. Apakah usaha pihak kerajaan dalam membantu mereka yang telah diisytiharkan muflis? Apakah boleh diselaraskan dengan pihak-pihak bertanggungjawab seperti pusat zakat, baitul mal dan sebagainya kerana mereka termasuk dalam kumpulan Al-Gharimin Salah satu asnaf zakat Khususnya mereka yang berhutang untuk keperluan Seperti pendidikan, kesihatan, tempat tinggal dan sebagainya Bukan untuk bermewah mewah Saya juga memohon kerajaan juga kerajaan memikirkan nasib penjamin Banyak kes muflis di luar sana yang membabitkan penjamin Terutama ibu bapa yang telah tua dan tidak mengetahui apapun tentang pinjaman tersebut. Seterusnya Datuk Yang Dipertua Rescue Mekanisme yang diperkenalkan dalam Pindaan Akta Kebengkerapan 1967 sejauh mana mekanisme ini digunakan adakah ianya efektif jika ianya tidak tidak efektif soalannya kenapa adakah pihak-pihak berkenaan seperti mahkamah jabatan insubasi peguam dan juga institusi-institusi kewangan memperkenalkan mekanisme ini kepada penghutang penghakiman sebagai jalan penyelesaian Statistik daripada Jabatan Insolvensi Malaysia adalah perlu untuk menunjukkan setakat mana berkesannya mekanisme ini. Tumpuan haruslah diberikan untuk menjayakan mekanisme ini kerana ianya memberikan peluang kepada penghutang untuk berbincang dan penangguhan automatik selama tiga bulan diberikan oleh mahkamah apabila penghutang memohon untuk mekanisme ini. Adakah tempoh tiga bulan tersebut mencukupi untuk penghutang berbincang dengan pemutang untuk penyelesaian? Mungkin tempoh tersebut boleh dilanjutkan kepada enam bulan atau mana-mana tempoh yang lebih panjang. Datuk yang dipertua, satu lagi isu ialah kadar faedah. Bank negara Malaysia boleh mengawal kadar faedah yang dikenakan untuk produk-produk institusi kewangan. Contohnya kadar faedah untuk kad kredit yang tinggi serta jenis-jenis faedah yang dikenakan seperti penalti atas melampaui had kredit dikenakan pada masa yang sama dengan penalti lewat bayar menjadikan hutang kad kredit bertambah berganda-ganda dan membebankan pelanggan. Amalan institusi kewangan mengenakan compounding interest turut menjadi penyebab kenapa pelanggan ataupun penghutang tersungkur dan gagal membayar hutangnya. Dalam masa dua tahun COVID-19 dijangka membelenggu dunia selama dua tahun sebelum vaksin ditemui, Bank Negara boleh menghentikan amalan mengenakan compounding interest. Sebaliknya, hanya interest ke atas jumlah pokok sahaja boleh dikenakan. Agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK di bawah bank negara juga boleh memainkan peranan yang lebih, yang lebih aktif dan efektif di dalam memberikan nasihat keuangan untuk penghutang serta dalam berbincang dengan institusi keuangan bagi mendapatkan penyelesaian yang lebih efektif dan faedah yang lebih rendah bagi pihak pelanggan AKPK. Luaskan jenis-jenis hutang termasuk hutang-hutang yang melibatkan pinjaman yang tercabar. Datuk Indi Pertua, soalan saya sebelum saya mengakhiri ini ialah pertama adakah limit pertambahan nilai kebengkerapan dari RM50,000 kepada RM100,000 atau mana-mana jumlah yang difikirkan perlu oleh Menteri ataupun Menteri Keuangan ataupun Menteri Keuangan mempunyai efek retrospektif atau kesan ke belakang. Yang kedua bagaimana pula dengan syarikat-syarikat kecil PKS ataupun SME yang mana dalam keadaan yang mencabar ini jumlah bagi penggulungan syarikat juga harus dinaikkan bagi mengelakkan daripada syarikat PKS daripada digulung adakah menteri bercadang untuk mengubah jumlah, -jumlah kadar penggulungan bagi sesebuah syarikat khususnya PKS? Dengan ini Datuk Ini Pertua saya menyokong pindaan akta ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih yang Muhammad Kolekra yang Muhammad